Tanpa dan kawan saya ini berikan tepuk tangan gemuruh kepada Mar. Asian Quick Investment Companies dan Makassar NTIC dalam membangunkan 30 hektar penanaman benih kelapa hybrid madi Tawas Sabah semalam yang telah dipandu oleh Ketua Pengarah Rumah kita. Penglibatan aktif agensi-agensi kerjaan dan syarikat swasta dalam industri penanaman kelapa sawit ini, kelapa pastinya akan meningkatkan lagi kapasiti pengeluaran kelapa di negara. Yang berbahagia datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada masa ini, industri pengeluaran kelapa negara menghadapi pelbagai cabaran. Dua cabaran yang kritikal adalah yang pertama, kekurangan bahan tanaman bermutu tinggi. Kekurangan benih bermutu tinggi ini merupakan masalah utama yang dihadapi oleh kumpulan pemegang taruh yang ingin mencuburi bidang tanaman kelapa seperti petani dan estet. Analisis ekonomi mendapati Malaysia masih belum mencapai sasaran 100% kurangkan kos tanam semula, okay? Dan berat buah pun lebih kurang 1.2 kilo dia mempunyai potensi hasil sebanyak 25,000 nat per tahun. Tadi Mylek dengan Marleka ni dia sesuai untuk mengeluarkan santan, sesuai untuk minuman kelapa muda, dua-dua pun boleh. Okay, next. Yang satu lagi, yang tadi dua tu adalah pokok kacukan 2 kali ton. Yang ini pula kacukan 2 kali 2. Cameroon grade 2 daripada Kepulauan Afrika dan Nias daripada